Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Undangan Negeri Melaka telah bubar dan kemungkinan besar pilihan raya Negeri Melaka akan diadakan. Sebab apa? Apabila Muhyiddin Yassin digulingkan, mereka tidak mau bubar parlimen dan adakan pilihan raya umum yang ke-15. Sebab apa hanya tukar Perdana Menteri sahaja? Ini disebabkan AMNO belum lagi yakin ada ke mereka boleh menang pilihan raya dan sekiranya nak menang pilihan raya perlu ke mereka berpakat dengan Perikatan Nasional bermaknanya Parti Bersatu dan PAS atau berpakat dengan Pakatan Harapan. Dan sekiranya AMNO tidak berpakat dengan uh, Uh, Perikatan Nasional ataupun Pakatan Harapan dan AMNO uh, lawan uh, tiga penjuru, empat penjuru dan sebagainya. Adakah AMNO boleh menang? Sejarah membuktikan AMNO habis tinggi boleh menang dalam 100 kerusi sahaja. Itu zaman AMNO kuat. Kalau UMNO nak menang lebih dari 100 kerusi, kena melalui barisan nasional. Dan kena melalui barisan nasional yang uh, dianggotai oleh 14 parti. Iaitu UMNO, MCA, MIC, Gerakan, PPP dan parti dari Sabah dan Sarawak. Dan hanya dengan 14 parti sahaja, barulah AMNO ataupun Barisan Nasional boleh menang bukan saja majoriti tapi kemungkinan 2/3 majoriti. Apabila AMNO tanpa lagi 13 parti iaitu hanya AMNO mungkin MCA dan MIC sahaja sukar untuk menang majoriti ataupun menang lebih dari 100 kerusi. Zaman yang AMNO boleh menang 100 kerusi dan ahli Barisan Nasional yang lain boleh menang sampai 50 60 kerusi sudah tamat. Hari ini kalau AMNO nak menang 60 kerusi pun itu boleh dianggap sebagai uh, satu prestasi cemerlang. 80 kerusi kalau bersama MCA MIC mungkin tapi lebih dari itu susah, kecuali Sabah dan Sarawak menganggotai Barisan Nasional dan parti-parti lain. Tapi itu pun 2 per 3 mustahil. Sebab uh, masa UMNO menang 2 uh, per 3 melalui Barisan Nasional, uh, pesaing mereka hanya pas dan... Uh, DAP saja dan habis tinggi DAP boleh menang semasa itu dalam 20 kerusi uh, pas 20 pun susah bermaknanya dengan dua saja pesaing iaitu PAS dan DAP uh, mungkin bukan saja AMNO boleh menang majoriti tapi 2 per 3 majoriti hari ini AMNO perlu uji kekuatan mereka dan ada ke AMNO masih boleh menang majoriti? Tak cerita 2 per 3. Simple majoriti, majoriti tipis. Dan cara mana AMNO boleh menang majoriti? Berpakat dengan PAS dan AMNO iaitu Perikatan Nasional ataupun berpakat dengan Pakatan Harapan ataupun sekiranya Uh, pertandingan 3 penjuru 4 penjuru macam mana prestasi amno ini satu soalan yang amno pun tak boleh jawab lagi setakat ni dan uh, penganalisa politik pun tidak tahu kekuatan amno tanpa mana-mana rakan dan uh, sekiranya amno nak menang pilihan raya nak bentuk kerajaan pakatan yang mana pakatan dengan perikatan atau pakatan dengan pakatan harapan. Ah uh, AMNO pun tak tahu penganalisa politik pun setakat ni tak boleh jawab soalan tu is an unknown factor. Jadi pilihan raya kecil Melaka ni akan menjadi uh, gelanggang untuk uji kekuatan AMNO uh, dan uh, menentukan apa strategi AMNO perlu uh, bentuk untuk pilihan raya umum yang ke-15. Dan bergantung kepada prestasi AMNO dan Perikatan Nasional Pakatan Harapan dan sebagainya di dalam pilihan raya negeri Melaka, maka soalan tentang apa strategi yang sesuai untuk AMNO akan terjawab. Melaka will be the testing ground the trial exam to determine the strategy that AMNO will need to adopt for the next general election the 15th general election. Uh, oleh kerana itu AMNO nak akan ada nak adakan pilihan raya negeri Melaka oleh kerana ini mungkin satu pilihan raya yang terakhir sebelumnya pilihan raya umum yang ke-15 pertengahan tahun depan iaitu selewat-lewatnya pertengahan tahun depan tapi mungkin akan diadakan lebih awal lebih awal dari pertengahan oleh kerana AMNO juga perlu mengadakan pertandingan parti dan pertandingan parti AMNO ni akan menjadi satu pertandingan yang hangat satu pergolakan akan berlaku di antara beberapa kumpulan di dalam UMNO kumpulan Tokmat, kumpulan Najib kumpulan Zaid Hamidi dan juga uh, kumpulan Perdana Menteri and uh, the Prime Minister has the advantage of the post of Prime Minister iaitu Ismail Sabri Yaakob aa... Uh, ada satu advantage kerana beliau Perdana menteri dan uh, untuk beliau menang uh, jawatan presiden amno kemungkinan besar walaupun warlord di dalam amno ialah zaid dan najib tapi on the ground grassroots ni uh, ramai sudah tidak boleh lagi terima zaid najib mungkin masih ada kekuatan masih ada sokongan tetapi lagi lama lagi merosot oleh kerana Ismail Sabri Yaakob dengan memegang jawatan perdana menteri macam-macam boleh ha, beliau buat untuk nak ha, boleh dikatakan beli undi secara tidak resmi oleh kerana kuasa politik bukan di dalam presiden Uh, jawatan Presiden AMNO atau timbalan Presiden AMNO kuasa politik ialah di dalam jawatan Perdana Menteri and that uh, post of PM is very advantageous for Ismail Sabri Yaakob so kalau lagi setahun uh, sebelum berlaku uh, pertandingan parti maka kedudukan Ismail Sabri setahun dari sekarang akan menjadi lebih kuat bertambah kuat dibanding dengan hari ini dan Najib dan Zaid, kekuatan mereka akan uh, dalam setahun ini akan merosot. Lebih-lebih lagi, kes mahkamah sedang berjalan. Uh, juga kes Rosma, kes Najib, kes Zaid, Hamidi. Dan memandangkan feedback dari mahkamah, kes-kes itu tidak berjalan uh, dengan baik bagi mereka. Dan uh, kemungkinan besar mereka akan didapati bersalah bermaknanya peluang untuk mereka kembali ke arena politik akan tertutup memberi laluan kepada Ismail Sabri untuk kekal bukan saja sebagai perdana menteri tapi sebagai akhirnya sebagai presiden AMNO juga dan uh, saya melihat masa depan Ismail Sabri untuk memegang jawatan presiden AMNO sangat cerah dan uh, setakat ini uh, Ismail Sabri belum lagi menyatakan pendirian beliau tentang Perikatan Nasional ada ke beliau uh, nak kekal dengan Perikatan Nasional iaitu PAS dan uh, Parti Bersatu yang mengeluarkan kenyataan ialah beberapa pemimpin lain seperti Najib Zaid Tokmat dan beberapa lagi uh, pemimpin UMNO yang tidak pegang apa-apa jawatan bukan saja dalam parti tapi dalam kerajaan. Soalan dia dengan macam-macam kenyataan yang dikeluarkan oleh Najib, Zaid, Tokmat dan beberapa orang lagi ada ke ini menggambarkan pendirian Ismail Sabri atau Ismail Sabri senyap bukan kerana beliau menyokong kenyataan-kenyataan ini tapi sebab dia belum lagi menjadi warlord jadi beliau benar yang warlord-warlord ni bercakap akhirnya bila warlord ini sudah tidak berkuasa Ismail Sabri akan uh, menyatakan pendirian beliau atau, ataupun mengeluarkan kenyataan tentang uh, pendirian beliau Uh, tentang uh, perikatan nasional ataupun tentang PAS dan Parti Bersatu. Jadi setakat ini Melaka ataupun pilihan raya negeri Negeri Melaka mungkin akan menjawab soalan apa dia strategi yang wajar untuk AMNO nak terus berkuasa di dalam kerajaan. Adakah berpakat dengan perikatan atau berpakat dengan pakatan ataupun lawan tiga penjuru empat penjuru di dalam pilihan raya umum akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.